meskipun dalam persekitaran yang mencabar dan tidak menentu. Pada tahun 2015 yang lalu, prestasi kewangan Tabung Haji kekal berdaya tahan dengan rekod pendapatan sebanyak 4.47 bilion dan keuntungan bersih selepas zakat mencecah RM3.5 bilion. Ianya adalah pendapatan dan keuntungan tertinggi sejak 52 tahun Tabung Haji beroperasi. Keuntungan bersih selepas zakat Tabung Haji telah merekodkan tahap baru melebihi 3 bilion. Keuntungan Tabung Haji telah mencecah 3.53 bilion RM berbanding RM 2.98 bilion pada tahun 2014, iaitu peningkatan sebanyak 19%. Dengan prestasi tersebut, keuntungan boleh agih atau result boleh agih Tabung Haji melonjak kepada 3.82 bilion ringgit. Prestasi ini telah menghasilkan penambahan value nilai, value creation sebanyak 18.31 bilion ringgit kepada dana perdeposit dan peningkatan keuntungan lebih 5 kali ganda sejak tahun 2006.